Kukuri jatuhkan marwah Indonesia, tapi cakap mewakili Indonesia. Rela hina Indonesia dan sekaligus cakap tentara Israel lebih bijak daripada perikemanusiaan rakyat-rakyat Malaysia. Jantung pisang, kasih paham. Hai halo geng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa kembali dengan saya Zainal Sutori sebelum video ini saya mulai gimana kabarnya kalian semua semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja dimurahkan rezekinya selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari marah bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa pada awal-awalnya saya itu amat merasa senang ya karena Zainal Sutori sempat Cakak nak bertobat, tak nak lagi ulas-ulas soal Malaysia dan tak nak juga hina-hina uh, Malaysia. Kokori akan berdamai. Tapi, kini ada kawan satu dua orang sahaja. Kokori dah berubah pikiran. Hinaan-hinaan Kokori makin kesini dah makin melampau, geng. Bukan hanya rakyat-rakyat Melayu dan juga rakyat Malaysia. Yang direndahkan, bahkan raja-raja Malaysia dijatuhkan martabatnya oleh Kokori lewat akun TikTok Live. Dia orang yang paling teruk lagi, solidaritas kita sesama umat uh, manusia, sesama umat Muslim, mesti ada rasa kasihan tengok uh, sahabat kita yang berada di Gaza, Malaysia mempunyai tekad yang sangat kuat meskipun nanti di sana oleh kena tahan oleh istri Ving, tapi tetap berangkat itu bentuk solidaritas ataupun pri kemanusiaan. Tapi kukuricak ke Malaysia ataupun rakyat Malaysia yang pergi ke sana itu bodoh. Wah, ini memang parah ini geng satu dunia merasa kasihan antusias dengan warga Gaza ataupun uh, negara Palestina, tapi kokuri memang cakap lain. Ini ada wanita Indonesia yang tengah melakukan live hari ini juga, geng, yang mensekolahkan kokuri. Siapa dia orang? Jom langsung kita simak bersama-sama. pinte warga sing uh, di negara Malaysia ini besar kepala. Hmm cakap sesuka hati menghina sebab bila ada Wah, melak-melaking Dia nak biarkan je. Orang menghina Malaysia ni apapun cakaplah untuk apapun tentang negara Malaysia ni. Kita diam saja. Ya? Eh? Kita jangan bantah. Kalau bila perlu kita ikut lagi dia. Itu dia suka. Itu dia suka. Betul betul. Karena kita melawan orang bodoh, kita eh, yang tiba hari. menang ya. kan tiba hari, kau bersyukur sepatutnya kau dah menikah dengan warga negara Malaysia. Derajat engkau dah diangkat ya. Lubuk kemiskinan Ya, ha, hidup kau dah menikmati, kau dapat menikmati. hidup yang layak. Kau paham tak? Hah? Bersyukur sepatutnya engkau. Apalagi kalau kau dah mendapatkan PR ke atau IC biru ya, eh? bersyukur banyak-banyak engkau. Paham? Kau sokong ya apa Dia yang... baru, ya baru April. Ah, kau sokong apa yang kokori cakap. Eh, kau sokong mana-mana Win Wan Nur, kau semua sokong apa yang diorang cakap. Bila kami bersuara, kau kau tak suka. Kau marah hmm. ya? Kau masuk dalam VTT, manusia jenis apa engkau Kemana VTT orang-orang Indonesia yang mengatakan, "Jangan macam tu, kita kena sedar diri kau masuk, berkomen kau tak suka." Kau memang tak suka dengan... Kau memang suka ya eh, dengan orang Aduh. Like Malaysia? Like kau kawin dengan rakyat Malaysia? Anak-anak kau pun jadi warga negara tempatan. Tapi kok biarkan orang-orang, bangsa-bangsa asing menghina negara Malaysia. Otak kau di mana? Hah? Otak kau di mana? lah si Sandi ni kita balik ya, jadi rakyat Malaysia, rakyat Malaysia yang uh, mengucapkan perkataan-perkataan macam si Sandi ni cakap, mungkin kedutaan di orang yang ada di... Indonesia oleh-oleh deng. Nah, Seandainya benda nih orang Malaysia yang buat, ah, orang Malaysia yang cakap macam tu, habis kurasa mm. Iya, bener ini. Masih kena baling telur eh, lagi. Apa eh, eh apa, uh, PMM. PMM. apa LAN, ha? yang melaksanakan tugas dia. Macam mana? Cuba tengok yang uh, berapa, berapa hari orang It's cakap normal. tak ada yang cakap kan, ah? Ha? Tapi cuba tengok masa hari tu macam-macam cakap untuk orang Malaysia untuk uh, apa uh, maritim Malaysia tak berpri kemanusiaan lah, baleng lo kedutaan dia sah-sah memang itu udah salah dari orang negara kita hmm. Beberapa orang Sinar Mentari, Yati Bahri, Mami Aulia, Pokemon Garang, Sirina tuh Tak ada kalian bersuara tentang ini pun ha? Ini tentang kemanusiaan tahu. Betul-betul. Bukan hal pribadi, paham? Perangai IQ engkau 78 itu hilangkan. Kau dah tinggal dalam negara Malaysia, kau tahu? Ubah pola pikir engkau. Aku ni pun boleh mengubah pola pikir aku ya. Sebabkan aku dah duduk dalam negara Malaysia ni Faham kau? Tak ada otak engkau ni memang Betul-betul tak ada otak Manusia tak ada otak engkau ni lah Tak sedar diri Berapa ramai dah Orang-orang ha? Indonesia Yang menghina negara Malaysia ni dari si Ricky KBRI dulu eh Aku terus terang sebut je nama dia Kenapa si Riki hari tu memohon maaf, meminta maaf Si Ricky itu tu orang cerdas tu Kalau tak cerdas tak boleh bekerja dalam KBRI Kenapa dia meminta maaf Sebab dia tahu Dia dah melanggar undang-undang Dalam negara Malaysia ni tu yang dia minta maaf Tapi senang eh? Orang-orang Malaysia ni ya, oh, dah minta maaf sudah. Tutup case, tutup cerita. Dah minta maaf. Kau tengok sinar mencret hari tu, sinar mentari hari tu. Apa yang dia tak cakap, apa yang dia tak hina untuk orang-orang Melayu ni? Ha, untuk bangsa a uh, laki dia. Minta maaf. Sudah cukup. Buat itu lagi. yang menyebabkan warga asing ni besar kepala. Hina minta maaf settle cerita. Esok hina lagi minta maaf lagi habis cerita. Sampai mampus lah macam tu terus. <laughs> ha, jadi jangan bising ya kalau ada orang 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 asing menghina lagi. Sebab mudah. Minta maaf je cukup. Bila kami orang Indonesia ni bersuara, ha, kalian kecam. Kalian cakaplah kami penjilat, talam ha, dua muka pengkhianat Tak ada faed sebenarnya bagi aku pun tak ada keuntungan tak ada rugi tak ada apa-apa eh Tapi disebabkan yang bercakap menghina tu bangsa aku aku tak nak Sebab ramai rakyat Indonesia bekerja dalam negara Malaysia ni yang kawin dengan rakyat tempatan Itu je Terpanggil sebab itu sahaja. Tahu, aku bekerja dalam negara Malaysia ni. Rakyat Malaysia ni begitu baiknya dah dengan kita warga asing. Berkongsi rezeki dia. Apa kemudahan dia, dia kongsi dengan kita. Subsidi usah sepatutnya untuk rakyat Malaysia, kita nikmati. Kau tahu tak? Ha? Berapa ramai orang asing beli minyak paket, minyak subsidi itu. Ha? Kadang untuk berniaga dia pun. Kau tengok rakyat-rakyat asing yang tak ada lesen bawa motor bawa kereta. Ha, isi minyak, dekat pam minyak. Tapi ada nanti orang tempatan sendiri cakap, tak apalah dia pun cari rezeki. Ini tu bukan masalah itu undang-undang, tetap undang-undang, kesalahan tetap kesalahan. Oke, okay, oke, okay. oke, okay, bang Long, lanjut bang Long. Hai, okey lah. Kita ni, orang Malaysia beradab, berkemanusiaan tinggi yang sebenarnya. Jangan orang Malaysia ni nak mengikut IQ-IQ ya, kamu tu. Orang tak Malaysia tak terima dengan IQ-IQ kamu tu. Ya? Yeah? Abang, yang abang, yang abang, yang betul-betul okay. Betul -betul Eh Bos Yang, abang, Apple. Abang, Apple. Ah. yang abang, abang Yang abang yang abang teratur sangat tinggi dengan dengan apa kokori A dengan A brabu betul-betul dia betul-betul lah -betul. betul -betul. sejak balong sehingga Apple, Apple yang mau naik ni Apple ha, ah, Apple terus ha. Ah. ok Apple teruskan ah, kami bagi kamu can untuk bercakap buat pertanyaan buat pertanyaan kalau apa? Pur. Tak apa, apa bagi kamera dia. Tak nak, nak naik cakap terus, cakap terus. Naik kena cakap pun. Okey, naik terus bercakap. Kita bagi ah. Uh. Ha. Okey. Kalau dia tak mau bercakap, baru mau teruskan. Hola mano hola. Alan. Ah ya saya. Aku teruskan tentang si Yati Bahri ni eh yang di mana Yati Bahri ni eh uh, di setiap kom, uh, di setiap VTT kita macam di khususnya untuk aku dengan Kak Jep eh, dia selalu komen eh uh, dia uh, dia berpihak eh dia berpihak kepada si Kokori dengan geng-geng dia. Jadi untuk engkau Yati Bahri Engkau visa baru sambung 2 tahun eh maknanya kau belum lama berkahwin eh dengan orang Malaysia eh kau kena hadap dekat sini eh jadi satu aku nak cakap dengan kau ya Tibari cukup-cukup untuk jadi pencacai si Kokori eh dekat dekat eh, dekat room si Kokori kau kok komen bukan main lagi engkau eh engkau berkahwin dengan orang Malaysia engkau berkahwin dengan orang setempatan kau kena sedar diri eh, engkau kena sedar diri engkau berkahwin dengan orang tempatan untuk menyenangkan hidup engkau juga yang melarat dekat Indonesia tu ya Tibari Hah? Engkau mengata orang, engkau menghina orang, kau tak sedar diri engkau macam mana, Nat? Jadi untuk engkau betina yang hari, engkau, aku cakap untuk engkau, eh, engkau. Kalau engkau rasa tak selesa duduk dalam Malaysia, kalau engkau rasa tak suka duduk, -duduk Malaysia, kau sila bawa laki kau berambus dari Malaysia ni. Kau jangan jadi penyokong si Kokori, penyokong si Aiwan, eh, penyokong si Sandi. Ah, mana kau pergi? Aku ikut je eh. Mana kau pergi? Aku ikut. Aku baca je setiap komenan kau eh. Berapa banyak kau sokong si Kokori itu? Pernyataan dari Kokori itu. Engkau menikmati semua subsidi dekat Malaysia ni eh, babi. Eh, betina sundal, engkau siap lagi up VTT, engkau mendapatkan sumbangan rahma Yang kau mungkin Tak akan dapatkan dekat negara engkau. Lepas tu kau ada hati lagi Engkau menyokong statement-statement dari si Kokori tu. Bila kita, bila aku, bila aku ni mem membidas eh bahasa kau orang kan membidas, membidas bangsa aku yang menghina Malaysia ni, engkau perlekehkan aku, Engkau hina aku. Ah ha, tapi engkau bangga, engkau abdi titi, engkau beli barang dengan sumbangan rahmat tu. Best kan? Best kan jadi bini orang Malaysia kan? Best kan? Banyak keuntungan kan? Banyak dapat subsidi kan? Oh seronok lah kau kan? Dapat visa dua tahun kan? Eh aku rasa nak bercakap lah dengan laki kau ni hati ya, Bari. Betul aku cakap. Kau duduk Kuantan kan? Eh tahu lah. Dia meniaga session tujuh salam. Oh aku session tujuh dia... salam. TM tu. Oh aku tu hari, dekat dengan balong. Aku tengok tu hari dia, dia pergi immigration dekat Kuantan tu. Dia sambung, dia baru visa 2 tahun eh. Dia miaga kat sesen 7 tu. Nasi ayam. Oh. oh mana dia ada, ada calling visa ikut suami lah ni. Hmm. Oh. Okey. Dia, tak, dia kalau macam itu. Okey, kalau macam itu, dia ikut uh, calling visa berdua suami. Kalau dia bersebahat dengan Uncle dia boleh diambil tindakan juga. Ya? Yeah? Dia boleh ambil tindakan juga. Yang sebenarnya. Kalau bisa dia boleh dikatakan. Di tu, korang tahu ke kita report ke tak ada report? Ah, ha, aku boleh tunjuk, boleh campak berapa banyak report aku ni dengan jebeng-jebeng bangsa aku ni. Jadi untuk kau, untuk kau eh, laki si ba Yapi Bahri ni eh, tolong dedek sikit bini kau tu eh. Dah tua tapi tak reti tua. Duduk dekat negara orang. Tapi menyokong semua setiap statement dari Sukokori tu. Bermakna dia dah besar kepala lah ni. Yes, okay, ni yang baru naik ni siapa nama? KX, KX, KX nak cakap apa? KX ke? KX? KX? Ini kot Kori lah ni kot. KX? KX perlu masa ke? Okay, nak cakap ke? Oh, tertekan lah tu, tertekan Yalah, zaman sekarang susah cari Banyak yang tertekan, ok, ok Teruskan, teruskan bulan Bukan, dengan Yati ni Bukan, bukan baru tau Dua tahun tau, dia berlawan dengan kita Bila kita suruh naik, dia tak berani naik Dia hanya serang kita dekat komen Dia selalu cakap kita pengkhianat, penjilat, pengkhianat, penjilat. Oh. Engkau banyak menikmati duit. Ah, uh, kau banyak menikmati keuntungan, kenikmatan lah dekat Malaysia ni, Atibari. Kau kena sedar diri, ya eh. Yang kau, aku rasa belum tentu mendapatkan kenikmatan kau negara asal kau. Lepas tu, kau nak kecam orang. Engkau kau tak boleh buat apa-apa, kau duduk diam, babi. Kau tak payah nak jadi batu api dekat mana-mana, VTT jebeng ke, VTT yang lain ke, kau komen kau jadi batu api kau memanaskan lagi kau ingat aku tak baca ke? Bila kau tak suka? Sampai dia ke Jordan sana tau, ha? Membawa misi kemanusiaan dia, membantu pengungsi-pengungsi uh, Gaza Memang tak ada otak kau memang kuku anjing dia menyokong menyokong uh, siapa Eri itu mana? Hmm, main, Lianda, main, main, main. mana Lianda? <laughs> <laughs> eh hey, Lianda, kau jangan nasek kuali itu, jangan kau pegang ya. Eh? <laughs> Bersuara kau sedikit, ya? Ini tak aset, kau nak nah, pamer nah, aset, pamer aset, pamer aset. Warga Indonesia mau pulang kampung ditembak-tembakin secara semena-mena oleh EPMM. Mana nih suaranya? Oh, sekejap geng, sekejap sekejap. Kokori kata orang Indonesia yang bekerja di Malaysia nak pulang ke kampung halamannya sendiri kena kejar-kejar dan juga kena tembak oleh pihak maritim Malaysia. Kokori ini tak pernah sekolah bodoh atau memang kokor ini buta dengan dunia teknologi katanya kokor ini selalu tengok di Google tapi kenapa hal-hal macam ini kokori tak tahu katanya mewakili Indonesia tapi kenapa buat hal yang sebodoh ini kokori ini saya kasih paham sikit ya setiap negara itu ada undang masing-masing bahkan Indonesia pun juga sangat benci kepada pati pendatang asing tanpa izin yang berada di Bali kena halau kemarin di Malaysia juga macam itu di Malaysia itu mesti ada undang-undang Malaysia dah buka, dah buka geng, dah buka pintu untuk orang-orang Indonesia yang nak pulang ke kampung halamannya sendiri, memberikan uh, kendaraan ataupun mendiri, mem, uh, membuat ataupun mendirikan transportasi lewat udara yaitu pesawat. Itu resmi dan dijamin sudah aman, geng ya bukan 100% lah ya tapi ya aman juga karena lewat pesawat ya itu sudah jelas-jelas resmi nah kalau lewat jalur laut itu yang sudah pasti ilegal Malaysia memang sangat benci ataupun boleh dikatakan sangat tak suka dengan pendatang asing tanpa izin tanpa izin nih saya kasih contoh yang paling mudah mudah dipahami Google ya misal ada orang ada orang Masuk ke rumah Kokori dan di situ dia orang itu masa tidur ya itu seolah-olah rumahnya sendiri. Macam mana perasaan Kokori Mesti geram kan? Mesti nak halau kan? Atau bahkan mungkin Kokori panggil pihak kepolisian untuk menangani hal tersebut karena orang-orang seperti itu memang tak ada adab. Begitupun yang dialami oleh warga Indonesia yang pergi ke Malaysia secara ilegal Kokori karena itu sudah me, melanggar peraturan yang sudah diterapkan oleh kerajaan Malaysia. Kokoris kena paham dong. Kokoris kan sudah umur, dah lansia ya. Boleh dikatakan AP. Sepatutnya ah, seorang AP itu ilmunya itu lebih tinggi. Tapi kokori ilmu masih siki. Wah, belagaknya ini geng. Selangit geng. Dan lagi satu, kokori tadi yang dibahas oleh Jantung pisang. Kokori mengatakan, ini ataupun nak menjatuhkan martabat warga negara Malaysia yang pergi ke Gaza, ke Jalur Gaza dan kena tahan oleh e, pihak Israel di sana, Sementara seluruh dunia ini sangatlah menyanjung Malaysia karena Malaysia ini orangnya rata-rata mempunyai perikemanusiaan, kemanusiaan, mempunyai rasa belas kasihan kepada sesama. Itulah bentuk solidaritas. Tak. Orang boleh tengok, boleh singgah ke video yang berikutnya. Dan di sini kita akhiri sampai di sini saja. Apabila ada tutur kata saya yang kurang baik Ataupun ada yang kurang sopan, saya minta maaf hasil banyak-banyaknya. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.